So dia tahan cala, tahan pecah. Tapi jangan kau ambil hammer kau ketuk kan. Tu kerja gila lah. Assalamualaikum semua and hi guys, welcome back to episode of Tech Review. And kali ni Fik nak kongsikan dengan korang tentang lens filter. Yang macam korang nampak ni, inilah lens filter yang korang gunakan untuk kamera korang. So Fik baru dapat daripada YL Camera. So take note, ini bukan sponsor daripada diorang ke apa, ini yang Fik beli. So ini adalah brand Athabasca daripada Canada. Kenapa Fik nak recommend? Sebabnya Fik dah gunakan lens ni and Fik sangat berpuas hati. Tapi harga dia tu keras sikit lah, harga dia macam mahal sikit. And in fact Fik rasa inilah the most expensive ND filter dan UV filter yang pernah Fik ada. Tapi Fik tahu korang lebih kaya, jadi korang pernah pakai filter yang lebih mahal. So okay, mesti nak tahu harga dia terus kan? Tak payahlah nak tengok sampai end of the video, tak payah. Fik bagi tahu terus. ND filter ni berharga sekitar RM500 dan ini sekitar almost RM300. Mesti korang tertanya kenapa ada ND filter dan UV filter? Kerana setiapnya ada main purpose yang berbeza. Okay, senang nak faham. UV filter ni macam korang punya filter glass tu kosong, tak ada benda apa-apa kan, tapi dia akan protect korang punya lens just in case terjatuh ke apa. And then UV filter ni, of course UV filter kat luar tu banyak jenis. Ada yang jenis macam yellow sedikit, kuning sedikit kan, sebab dia ada nano coat dan sebagainya. Tapi Fik lebih suka yang jenis nampak biasa, normal. Sebab kalau Fik nak adjust color ke apa, senang. Kenapa ND filter? Sebabnya kalau Fik shoot vlog ataupun shoot video di tengah panas kan, so nak dapatkan aperture yang besar sangat susah, macam f2.8, f1.8. So Fik perlukan satu benda. Senang kata ni lens korang. Okay, ni lens korang. Korang perlu satu benda yang menggelapkan lens korang. Pada masa yang sama, quality image dia tidak drop, tidak turun, tidak menurun lah. The next question is, kenapa kita perlu pakai lens filter? Tapi sejujurnya bila Fik ada Canon dulu, Fik cuma ada satu filter je, which is the ND filter. And Fik just gunakan the original lens lah, tanpa filter. So far boleh tahan, tak ada cala ke apa. Cuma rasa takut tu adalah, takut terjatuh ke apa kan. Ramai orang di luar sana yang tidak mengambil berat tentang filter. Dia orang pakai filter yang murah. Tapi korang dah spend duit dekat kamera yang mahal, dekat lens yang mahal. Kenapa korang nak jeopardizkan korang punya quality image quality? So why not just get a proper one once for all untuk the good investment. So tak nak cakap banyak, jom kita tengok macam mana dalam dia ni. Okay, so dekat sini korang boleh nampak dia datang dengan the very well built. Okay, so dia ada casing dia, so korang boleh bawa ke mana saja. Okay, kita buka. Dia macam ni lah dalam dia. Okay, tahu korang boleh nampak ke tak? Okay, so ini dia sangat kosong. Maksudnya macam gocoh, macam tak ada cermin ke? Tapi yang kelebihan lagi satu yang Fik sangat suka pasal lens ni, lens filter ni, so dia tahan cala, tahan pecah. Tapi jangan kau ambil hammer kau ketuk kan. Tu kerja gila lah. Fik dah pakai and Fik sangat puas hati, dan kau boleh tengok perbezaan image quality dia. Macam gambar yang korang dah tengok tadi tu kan, kegelapan, ada gelap sedikit, tapi it's fine. I mean, dia tak mengganggu langsung. Then the next one Fik nak kongsikan pada korang adalah ND filter. Ini dia. ND filter korang jangan ketuk macam tadi. ND filter tak boleh ketuk, nanti pecah. Okay, so ini dia. Sama juga, casing yang sama. Okay, so ini adalah 67mm. So kalau korang tahu, Fik gunakan 17-28mm Tamron dan juga ada 85mm. So dia menggunakan size yang sama, which is 67mm. Okay, of course the pros and the cons dia adalah, kalau korang ada benda ni, kelebihan dia dapat protect korang punya, and then dapat bagi image yang lebih baik. Tapi kekurangan dia adalah korang kena beli pelbagai jenis based on the lens punya size. So macam so inilah ND filter berharga RM500. Okay, ni dalam ni. So siapa yang tahu ND filter ni? Secara senang nak faham, bahasa pasar dia, korang letak sini, korang macam letak satu plastik gelap di depan lens korang, supaya korang boleh gunakan aperture yang besar. Korang boleh guna shoot 2.8, f1.8 di tengah bawah panas matahari yang terang. Okay, so kelebihan dia lagi satu adalah, dekat ND filter ni kita boleh tukar. Nampak tak? Tak tahu korang boleh nampak ke tak, dia bertukar color dia. Dia gelap, terang balik. Okay, so dekat sini dia ada stopping dia, maksudnya maksimum. So kau nampak tak, ada maksimum kat sini, ada
dot kat situ. So bila katakan korang shoot dekat luar sana kan, korang dah letak setting yang sama, dan korang letak line dekat sini. So bila korang dah adjust, so korang pergi tempat lain, korang nak dapatkan the same setting, korang tak nak lari konti, korang boleh gunakan the same dekat mana korang stop tadi tu. So just adjust lah kat sini. So inilah dia ND filter. So fix memang recommend pada korang sangat kalau korang tengah mencari lens filter yang bagi Fix harganya mampu milik. Okay, korang kena invest sedikit, then Fix akan recommend Athabasca daripada Canada. So please take note, this video is not sponsor, tapi kalau ada orang di luar sana yang rasa nak sponsor tu, bagi tahu je lah Okay guys, thank you for watching this video. Ini je lah untuk this week, and Fix really appreciate for those who like subscribe, comment and share this video ataupun sebelum video ni, and Fix memang appreciate sangat. And thank you guys for watching, and hopefully to see you guys again next video. Bye bye.